Institusi Raja tidak akan bertapak di negeri Selangor ini, insya Allah. Boleh kita boleh? Upanya dikejut gitu. Hei, sampai ketentuk kita nak menunjuk. Okey. Saudara, dekat sini ada jati. Saya hendak seluruh orang Shah Alam ni jadi ahli jati. Keahlian daripada akil balik umur 14 tahun lebih kurang. Sampailah tinggal sekaki lagi nak pergi section 21. Ahli jati. Bila cukup nanti keahliannya beberapa puluh ribu, saya nak menghadap Perdana Menteri Malaysia. Antaranya, dah keluar soal kapal tuan. Tuan-tuan baca. Antaranya saya hendak mata pelajaran agama menjadi mata pelajaran wajib untuk mendapatkan sijil peperiksaan. Tak ada cara lain, tuan-tuan. Tak ada cara lain. Kalau matematik boleh wajib, kenapa pengajian Islam tak boleh wajib? Kalau bahasa Melayu boleh wajib, kenapa pengajian Islam tak boleh wajib? Kalau bahasa Inggeris boleh wajib, kenapa pengajian agama tidak boleh wajib? Jadi dengan adanya 10 ribu orang di belakang yang menjadikan 10 ribu itu orang Seksyen 18, tak termasuk Seksyen 21, InsyaAllah akan tercapai cita-cita kita tetap. Saya yang akan menghadap Perdana Menteri Datuk Seri. Di belakang saya ada 100,000, 200,000 orang. Ini memorandum, ini permintaan kita. Tolong ambil tindakan dalam masa 6 bulan daripada sekarang. Kita boleh cakap, InsyaAllah. Dengan cara beradab. Saya suka beradab. Saya suka berakhlak. Saya suka bertata susila. Dengan tata susila itulah melembutkan hati-hati insan. InsyaAllah. Kemudian nombor 2, tuan-tuan dan puan, ya. Dekat sini ada beberapa souvenir-souvenir dalam bentuk t-shirts. Ada 4 jenis t-shirt. Satu yang the third force. Third force. Satu jati namanya. Jati, tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan tengok. Untuk anak-anak kita biar pakai. Biar dia rasa lah, tuan-tuan. Ada button badge. Button badge tu biar anak kita pergi sekolah pakai. Jati. Ha? Third force. Biar dia pakai. Supaya jati tu apa? IMR. Apa IMR? Islam Melayu Raja. Tuan-tuan, kalau tidak anak-anak kita kosong, tuan. Kesian dia, tuan-tuan kosong. Umur 17 tahun, tingkatan 5, kosong, tuan-tuan kosong. Semakan sesuatu. Biar mengalir dalam dada, dalam jiwa, dalam hati, sarang barinya. Tuan-tuan letakkan button badge itu, insyaAllah, dekat situ. Kemudian kepada kereta dan motosikal. InsyaAllah 3 hari lagi ada yang stiker yang kecil. Stiker kereta ada, stiker motosikal ada dekat sini. Ha? Dah ada tak? Oh, dah ada. Tadi sampai dekat sini, tadi. Tadi, stiker yang kecil yang untuk mentokar dan sebagainya. Dan begitu juga tuan-tuan dan puan, kepada mereka yang memesan, yang menelpon teman-teman untuk mendapatkan DVD Smart Learning untuk anak-anak yang saya tulis 17 buku dan saya ringkaskan dalam bentuk audio DVD, CD. Tuan-tuan boleh dalam 18 siri tuan-tuan dan puan, 25 minit, macam mana nak baca buku, macam mana nak tingkatkan ingatan, macam mana buat nota yang baik, macam mana nak jawab soalan peperiksaan, macam mana nak skor A. Saya dah tulis 17 buku tentang itu, tuan-tuan. Ya. Kita kena, anak-anak tuan-tuan, satu hari nanti tuan-tuan, insyaAllah, kalau terjadilah apa yang terjadi, saya sukalah nak jumpa anak tuan-tuan kat sini. Satu hari ni tuan-tuan, saya nak cerita, mesti dapat 5A UPSR, mesti dapat 8A PMR, mesti dapat 10A1 SPM tuan-tuan. Ini cita-cita kita insyaAllah. Dengan kalau misalnya kita dapat meneruskan satu bentuk pentadbiran pemerintahan, tapi kalau misalnya tuan-tuan masih menyokong Pakatan Rakyat, usaha mereka untuk 5 tahun yang akan datang, pagi petang siang malam tenggelamkan Islam, pagi petang siang malam tenggelamkan Melayu, pagi petang siang malam tenggelamkan institusi raja. Dan tuan-tuan dan puan, insyaAllah saya harap tuan-tuan akan mendaftar di sini. Kalau misalnya tuan-tuan tak sempat malam, ambil borang, borang jati itu boleh difotostat. Bagi teman-teman, bagi teman-teman, bagi teman-teman. Boleh hantar sendiri tuan-tuan dekat saja, dekat Taman Tun Dr. Ismail, insyaAllah. Jadi tuan-tuan puan, ya, saya nak minta tuan-tuan bangun sekejap tuan-tuan. Kita bangun, kita selalu.